Kita ngomong. Dah. Sudah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali pada pagi ini kita dapat semula untuk bertemu. Dan insya-Allah pagi ini adalah program yang baru. Buat sementara waktu kita tangguhkan dulu program Tadabbur Al-Quranul Karim dan kita gantikan dengan iaitu majlis pembacaan hadis-hadis dan penjelasan ringkas daripada kitab Syama'il Muhammadiyah, iaitu hal yang berkaitan dengan penjelasan tentang pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita memanfaatkan hari-hari yang berbaki pada bulan Rabiul Awal ini, insya-Allah. Dan sebelum atau pada 30 Rabiul Awal, iaitu hari yang terakhir pada bulan Rabiul Awal ini, kita dapat menyelesaikan pembacaan hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, salah sebuah kitab yang sangat besar sekali faedahnya, sehingga kan kitab ini yang terkenal di seluruh dunia dan merupakan kitab yang menduduki tangga teratas yang dijadikan rujukan, diambil faedahnya, yang diajar di seluruh pelosok dunia. Kerana kitab ini adalah merupakan kitab yang terbaik di dalam penjelasan tentang hal-hal yang berkaitan dengan kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi sebelum kita memasuki dan membaca hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ini, ada baiknya sebagai pengenalan, iaitu majlis yang pertama di dalam yang mengambil faedah terhadap kitab Syama'il Muhammadiyah ini. Kitab Syama'il Muhammadiyah ini adalah seperti berikut. Di dalam bahasa Arabnya adalah salah satu contohnya seperti ini. Dan ini adalah merupakan kitab Syama'il Muhammadiyah yang mana hadis-hadis di dalamnya telah ditakhrij oleh Al-Alamah Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Dan kitab ini juga ditahqiq oleh ulama-ulama lain yang di dalamnya hadis-hadisnya ditakhrij, seperti Syekh Syu'aib Al-Arnaud Hafiz rahimahullah. Baik. Sebagai pengenalan di dalam majlis yang pertama ini terhadap kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, kita akan lihat dua perkara yang utama. Yang pertamanya adalah pengenalan tajuk kitab, pengenalan kitab, iaitu tentang biodata pengarang, iaitu pengarangnya adalah Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Kemudian sinopsis kitab, iaitu apa yang terkandung di dalam kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah ini. Kemudian yang keduanya, faedah mempelajari kitab Syama'il Al-Muhammadiyah. Baik, itu adalah untuk pertemuan kita yang pertama.
InsyaAllah nanti akan disusuli dengan pertemuan yang kedua, iaitu pada sesi yang kedua pada jam 11.30 pagi. Jadi untuk majlis pembacaan hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ini, kita lakukan secara intensif. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah memudahkan pelaksanaannya, iaitu dalam sehari sebanyak 3 majlis, di mana dimulai dengan majlis pada pagi ini setiap selesai solat subuh pada jam 6.30 pagi. Kemudian kita berehat, nanti kita akan sambung pada sesi kedua jam 11.30 pagi. Kemudian selepas isyak, kita akan sambung untuk sesi yang ketiga. Jadi majlisnya ada 3 pertemuan setiap harinya, sehinggalah kita selesai untuk mengambil faedah terhadap seluruh hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Baik, mudah-mudahan Allah memberikan kita kelapangan, kesungguhan dan kesihatan untuk kita melalui dan menghadiri serta mendengar majlis ini. Mudah-mudahan Allah berikan kita banyak manfaat terhadapnya. Apatah lagi apa yang sedang kita bincangkan ini adalah tentang kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, untuk penjelasan yang pertama, iaitu tentang pertamanya adalah tentang pengenalan pengarangnya terlebih dahulu, iaitu Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, yang menyusun kitab ini Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Al-Imam Al-Tirmizi rahimahullah adalah merupakan salah seorang ulama yang berada pada kurun salaf. Sebagaimana kita telah jelaskan dalam pelajaran akidah, zaman salaf itu adalah zaman di mana yang berada sampai pada kurun yang ketiga, iaitu pada terakhir 300 Hijrah. Dan mereka adalah para salafus saleh, adalah generasi yang terbaik, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairun nas qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun, sebaik-baik manusia itu adalah pada kurunku, kemudian yang selepasnya, kemudian selepasnya. Jadi Al-Imam Al-Tirmizi rahimahullah adalah salah seorang ulama salaf yang lahir yaitu yang lahir pada tahun 209 Hijrah, iaitu dia hidup pada kurun yang ketiga Hijrah, iaitu pada masa Daulah Abbasiyah, di mana pada daulah tersebut Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah sempat berada di bawah 9 pemerintahan, 9 khalifah, dimulai dengan Al-Ma'mun dan seterusnya. Jadi Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah ini sezaman dengan zamannya Imam Ahmad bin Hanbal. Cumanya menurut riwayat sejarah, Imam At-Tirmizi rahimahullah tidak sempat bertemu dengan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Baik, kerana Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah dia lahir pada tahun 164 Hijrah dan meninggal pada tahun 241 Hijrah. Ketika sebagaimana dalam biografinya disebut, Imam At-Tirmizi rahimahullah pernah datang ke Baghdad, tetapi ketika itu Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah telah meninggal dunia. Baik, kembali. Jadi Imam At-Tirmizi rahimahullah salah seorang ulama salaf, seorang ulama yang hafiz, yang cerdas, yang faqih dan penulis kitab-kitab sunnah. Nama beliau yang sebenarnya adalah Muhammad bin Isa bin Saurah bin Musa As-Sulaimi At-Tirmizi, atau At-Tirmizi, dikenali dengan kunyahnya Abu Isa. Beliau merupakan salah seorang daripada imam-imam muhaddithin dan huffaz hadis, iaitu sebarisan, sama level dengan para ulama hadis yang lain seperti Al-Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasai, Imam Abu Daud, Al-Imam Ibnu Majah dan lain-lain. Dan Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah sangat dikenali dengan 2 kitabnya atau 3 kitabnya yang diambil manfaat oleh manusia di seluruh pelosok dunia. Yang pertamanya tak lain dan tak bukan, iaitu kitabnya Jami' At-Tirmizi. Kitab iaitu lebih dikenali dengan Sunan At-Tirmizi, iaitu sebuah kitab yang menghimpunkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kitab ini sebarisan dengan kitab yang kita sebut sebagai Sunan Sittah,
iaitu di dalamnya terkandung kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim dan seterusnya. Dan di dalamnya termasuklah iaitu kitab Sunan At-Tirmizi yang sangat terkenal itu, yang memuatkan di dalamnya perbahasan yang berkaitan disusun dalam bentuk fiqh. Ya, dan kitab ini telah disyarahkan oleh ramai para ulama, sehingga daripadanya berjilid-jilid kitab terhasil di dalam membahaskan dan mensyarahkan hadis-hadis yang dihimpun oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Di antara syarahnya yang sangat terkenal yaitu kitab yang bertajuk Tuhfatul Ahwazi bi Syarh Jami' At-Tirmizi, ya, bi Syarh Jami' At-Tirmizi. Jami' At-Tirmizi ini adalah yang disusun oleh salah seorang ulama India yang terkenal sebagai imam nama apa imam ni? Ya. Jadi Jami' At-Tirmizi ini telah disyarahkan, yang disebut kitab Tuhfatul Ahwazi, iaitu pensyarahnya Muhammad Abdul Rahman Al-Mubarakfuri. Ini kitabnya, ya, berjilid-jilid, banyak sekali. Ya, ini di antara contoh kitab yang mensyarahkannya. Dan ya, di kalangan para ulama Melayu, satu-satunya ulama Melayu, ya, yang mensyarahkan hadis-hadis ini adalah Syekh Syekh Muhammad Idris bin Abdul Rauf Al-Marbawi, ya, Al-Azhari rahimahullah. Satu-satunya ulama Melayu yang terkenal dan pakar dalam ilmu hadis yang mensyarahkan kitab, ya, Sunan At-Tirmizi yang bertajuk Bahrul Mazi, ya, syarah bagi Mukhtasar Sahih At-Tirmizi. Ini ditulis dalam tulisan Jawi. Masya Allah, kitab ni ada 11 jilid. Maka milikilah kitab ini, ya, sebagai menghargai jerih payah para ulama kita di dalam menyusun, menghabiskan usianya bertahun-tahun, dan di dalamnya terkandung faedah yang sangat besar. Namun kitab ini ditulis dalam, ya, bahasa Jawi, Jawi lama. Tapi insya-Allah kita boleh faham Jawi lama ni tak terlalu lama, agak menuju kemodernan sikit, sebab Syekh Idris Ar-Marbawi rahimahullah yang sudah dekat dengan zaman kita, ya, dia pun tak terlalu lama meninggalkan kita rahimahullah. Dan Syekh Idris Ar-Marbawi rahimahullah merupakan salah seorang ulama yang telah diberikan penghargaan besar oleh kerajaan Malaysia, di mana dia lah rahimahullah dipilih sebagai tokoh Ma'al Hijrah yang pertama. Dan kitab ini, ya, kitab Bahrul Mazi ini diajarkan di banyak masjid-masjid dan di surau-surau di seluruh Malaysia. Ya. Kitabnya sangat indah kerana di dalamnya setelah dihuraikan, didatangkan, ya, masalah-masalah dan sebagainya. Maka milikilah kitab ini sekurang-kurangnya di dalam rumah kita. Ya, jika kita menguasai bahasa Arab, maka tentulah banyak kitab-kitab syarah di dalam bahasa Arab. Baik itu kitabnya yang pertama yang sangat masyhur oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Kemudian kitabnya yang kedua adalah kitab Al-Ilal, iaitu, ya, kitab yang menjelaskan tentang apa, Syakir? Al-Ilal, cacat cela hadis, begitu, kaedah dan sebagainya. Baik. Ya, kemudian kitab At-Tarikh dan lain-lain. Dan kitabnya yang masyhur yang sedang insya-Allah kita akan ambil faedah khusus tentang pribadi Nabi SAW. Inilah dia kitab Asy-Syama'il yang akan kita pelajari. Dan kitab ini juga adalah merupakan sebuah kitab yang penuh dengan faedah dan keberkatan. Allah berikan keberkatan hasil jerih payah Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, sehingga para ulama satu dunia dari dulu sampai sekarang sepakat menerimanya dan bersungguh-sungguh di dalam mempelajarinya. Dan kitab ini, ya, Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah ini disyarah oleh ramai sekali para ulama. Akan datang penjelasan tentang kitab ini secara ringkas. Baik. Jadi Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah adalah, ya, ulama yang, ya, memiliki jasa yang sangat besar dalam ilmu hadis. Beliau dilahirkan pada tahun 209 Hijrah, iaitu bersamaan dengan tahun 824 Masihi. Dan dia rahimahullah menetap di Tirmiz, iaitu, ya, yang berada di kawasan Sungai Jihun. Ini adalah terletak di bahagian selatan Iran. Dan beliau rahimahullah juga meninggal dunia di tempat yang sama. Ya. Maka kenapa digelar At-Tirmizi? Kerana mengambil sempena tempat kelahiran beliau rahimahullah. Jadi ramai para ulama dulu
Ya, nama-nama mereka dikenali dengan tempat. Ya, dikenali dengan keturunan daripada datuk nenek moyang. Ya, dikenali dengan kunyah. Ya, dikenali dengan berbagai. Jadi bila dalam keadaan tersebut kita kena tahu nama dia yang sebenar apa. Inilah salah satu kekhususan ilmu rijal. Ya, salah satu perkara yang wajib diketahui dalam mempelajari ilmu rijal dalam ilmu hadis. Contoh bila disebut Al-Imam At-Tirmizi, namanya bukan At-Tirmizi. At-Tirmizi itu nama kota tempat kelahiran dia. Begitu juga Imam Syafi'i rahimahullah. Namanya bukan Asy-Syafi'i, bukan. Ya, namanya adalah Muhammad bin Idris. Ya. Asy-Syafi'i rahimahullah. Jadi ini adalah satu seni yang sangat indah di dalam nama-nama para ulama kita. Ya, dan dia dihimpun oleh para ulama. Betapa telitinya para ulama sehingga gelaran-gelaran itu pun mereka mengetahui nama siapa gelaran itu, pemilik siapakah. Inilah hebatnya salah satu disiplin ilmu, iaitu ilmu rijal di dalam ilmu hadis. Baik. Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, ya, beliau adalah seorang penuntut ilmu yang bersungguh-sungguh di dalam menuntut ilmu. Dan begitulah perjalanan para ulama dulu. Ya, bersungguh-sungguh, sangat bersangatan di dalam menuntut ilmu sejak dari kecil ataupun ketika umur mereka dalam remaja. Ya, kemudian mereka bersungguh menuntut ilmu dan ya, mengikut minat para ulama itu sendiri dalam menuntut ilmu. Seperti Imam Tirmizi rahimahullah, beliau sangat meminati dan takhasus dalam ilmu hadis. Lalu beliau menuntut ilmu, mengumpul hadis, melakukan perjalanan. Jadi asalnya di awal belajar di negerinya sendiri, di kotanya sendiri. Kemudian ya, kerana masih belum puas dia dalam meraih ilmu, maka dia melanjutkan perjalanannya pergi ke Khurasan, Iraq, Mekah, Madinah, Al-Haramain itu, ya, dan bertemu dengan ramai guru-guru untuk mendengarkan hadis dan mengambil faedah ilmu-ilmu yang lain. Dan di antara gurunya yang terkenal adalah seperti Qutaibah bin Sa'id, Ishaq bin Rahawai, Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, dan ramai lagi. Jadi ini ulama-ulama yang sangat hebat. Dan sungguh ia satu perkara yang merupakan nikmat yang sangat agung. Kerana apa? Ketika itu, pada zaman Daulah Abbasiyah itu, ketika zaman Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah adalah zaman di antara zaman kemuncaknya ilmu. Dalam pelbagai bidang, di antara terkhususnya dalam ilmu hadis. Ramai para ulama hadis, ramai guru-guru yang boleh ditemui dan diambil faedah daripadanya. Menjadi pelajaran penting kepada kita. Ketika mana ada ramai guru-guru yang hebat-hebat, yang alim berada di sekitar kita atau berada di kejauhan, maka hendaklah kita bersungguh-sungguh bertemu dan duduk di dalam majlis mereka dan mengambil faedah daripada mereka sebelum mereka meninggal dunia. Apabila mereka telah meninggal dunia, penyesalan sudah tiada berguna lagi. Alangkah baiknya kalau aku duduk di dalam majlis ilmunya walaupun dalam satu majlis. Sebab itu bagi orang-orang yang berkecimpung dalam bidang ilmu, jangan sia-siakan usianya. Khususnya ketika usianya masih muda, jangan dibazirkan dalam perkara-perkara yang tidak langsung mendatangkan manfaat baginya. Hendaklah dia bersungguh-sungguh memanfaatkan waktunya untuk dia mengambil faedah ilmu. Kerana ilmu itu bila diwafatkannya para ulama, maka automatik ilmu itu terangkat daripada masa itu. Kerana ilmu itu ada di dada-dada para ulama tersebut. Sungguh satu kerugian. Maka hendaklah kita mencari guru-guru untuk kita mengambil faedah daripada mereka itu. Baik. Dan Imam At-Tirmizi rahimahullah seperti juga para ulama lain pasti akan meninggalkan murid-murid yang berguru dengan mereka, yang akan meneruskan ilmu mereka, atau dalam istilahnya akan mewariskan warisan daripada guru mereka itu. Jadi di antara murid-murid Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah adalah seperti Abu Bakar Muhammad bin Ismail As-Samarqandi, Abu Hamid Ahmad bin Abdullah bin Daud Al-Marwazi, Abu Abbas Muhammad bin Ahmad bin Mahbub. Beliau rahimahullah inilah yang meriwayatkan Jami' At-Tirmizi daripada beliau sampai ke hari ini. Dan kitab-kitab Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah ini seperti yang telah kita sebut tadi, 3 kitab yang paling utama itu Al-Ilal, Jami' At-Tirmizi, Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, itu semuanya sanad-sanadnya masih terpelihara, tersambung sampai ke hari ini. Tersambung sanadnya daripada orang di zaman ini, para ulama, para talibul ilm yang diijazahkan sanad itu tersambung sampailah kepada Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini sebagaimana yang telah kita sebutkan sebelum ini,
ya di antara disiplin ya untuk meraih keberkatan dan ilmu, hendaklah kita mencontohi sunnahnya para salaf di dalam menuntut ilmu, iaitu menerusi ya dalam mempelajarinya sanadnya tersambung kepada pengarang. Kerana itu adalah di antara kesempurnaan di dalam menuntut ilmu. Baik. Jadi Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah setelah menghabiskan usia mudanya sampai ke usia tuanya di dalam menuntut ilmu dan menyampaikan ilmu, maka pada tahun 279 Hijrah beliau rahimahullah meninggal dunia ya pada usia 70 tahun, iaitu bersamaan dengan 892 Masihi, dan dikebumikan di kota tempat kelahirannya iaitu Tirmiz. Maka semoga Allah Taala merahmati ya dan menghimpunkan ya kita semuanya nanti dalam syurga Firdaus bersama dengan Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, seorang ulama yang sangat kita sayangi, yang dengan sebagai tanda sayangnya kita kepada Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, iaitu kita mengambil faedah ya daripada salah satu kitabnya yang akan kita ya pelajari, iaitu kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Apatah lagi kitab ini memuatkan tentang pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita mendapat dua kebaikan, iaitu tanda kecintaan kita kepada beliau rahimahullah dan khususnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini merupakan salah satu ya jasa kita ya kepada Nabi SAW, kepada Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, iaitu ya dengan membaca kitab ini maka berlimpahlah ya pahala kebaikan ya terhadap Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Baik. Kemudian selesai sudah secara ringkas biografi Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Adapun perinciannya bolehlah kita rujuk kepada kitab-kitab yang menjelaskan tentang biografi Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Baik, jelas. Ya. Jadi ini adalah di antara kaedah dalam kita belajar. Pertama, kenal dulu pengarang. Sebab apa? Istilah orang Melayu kata apa? Tak kenal maka tak cinta, tak kenal maka tak sayang. Ya, sebab itu kita mempelajari ulama ini yang menyampaikan kita kepada mengenali Nabi SAW. Ya, kerana Nabi SAW telah menjelaskan kepada kita betapa pentingnya kita menyayangi seseorang. Apatah lagi orang yang kita sayang itu adalah para ulama. Dan kemuncaknya ya yang mengungguli seluruhnya, kita mencintai dan menyayangi pribadi agung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, ada baiknya juga kita membaca satu hadis pada pagi ini sebelum kita masuk kitab At-Tirmizi ini penjelasannya, iaitu tentang hadis yang merupakan khabar gembira daripada Nabi SAW kepada kita kesemuanya, menerusi perkhabaran gembira kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ya, dalam sebuah hadis Nabi SAW, ya, pada satu ketika, satu hari, ya, telah datang seorang lelaki kepada Nabi SAW, ya, iaitu ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah mata as-sa'ah, qala wa ma a'dadta lis-sa'ah, qala hubballahi wa rasulih, qala fa innaka ma'a man ahbabta. Ini satu hadis yang merupakan khabar gembira, good news kepada kita semuanya, iaitu telah menceritakan ya, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, pada satu hari seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW sambil bertanya, ya Rasulullah, mata sa'ah. Ya, langsung dia bertanya kepada Nabi SAW, bilakah akan berlaku hari kiamat? Ya, maka mendengar pertanyaan lelaki itu, Rasulullah SAW dia balik bertanya. Ya, Nabi tak jawab. Ya, Nabi SAW tak jawab, tapi Nabi berbalik bertanya. Soalan dijawab dengan soalan. Wa ma a'dadta lis-sa'ah. Apakah persiapan yang kamu buat untuk menghadapi hari kiamat itu? Ya. Lalu lelaki itu menjawab, hubbullahi wa rasulih, iaitu kecintaan aku kepada Allah dan Rasulnya. Itu persiapan yang dia buat. Ya, aku cinta kepada Allah dan pada Rasul. Maknanya apa ni? Memiliki yang tersirat. Maknanya dia taat, patuh. Sami'na wa ata'na. Sebab itu bukti kemuncak cinta pada Allah dan Rasul. Sebagaimana Allah sebut dalam surah apa? Sofi Rahman. Qul in kuntum. Al-Imran ayat berapa? 31. Baca. Qul in kuntum tuhibbuna Kuat sikit tak dengar. fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Asal. Baik. Ya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni
yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayat ni selalu kita baca. Ya, dia termasuk itu cinta, bukti cinta. Baik, mari. Jadi lelaki tersebut menjawab, iaitu hubballahi wa rasulih, iaitu kecintaan aku kepada Allah dan Rasulnya. Ya, kemudian ya Rasulullah SAW ya bersabda, ya, fa innaka ma'a man ahbabta. Ya. Sesungguhnya kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Ini kan khabar gembira. Ya. Kita ini nanti di negeri akhirat akan dikumpulkan bersama dengan siapa yang kita cintai di dunia dulu. Dulu kita berkawan dengan siapa? Maka nanti di negeri akhirat kita akan berkumpul dengan mereka. Ya, jadi ini merupakan khabar gembira. Apabila kita, makna berkawan itu bukan mesti secara berkawan secara fizikal semata-mata, tak. Berkawan itu adalah kecintaan seseorang, walaupun dipisahkan dengan jarak yang berbeza, masa yang berbeza. Ya, walaupun dipisahkan dengan kehidupan dan kematian, maka tetap termasuk dalam makna hadis ini. Jadi mudah-mudahan ya, dengan kita mengambil faedah, dengan mengetahui pribadi Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, apatah lagi pribadi Nabi SAW, maka semoga dengan itu kita termasuk di dalam hadis yang dijanjikan oleh Nabi SAW. Kita dapat bersama dengan Nabi SAW dan ya, salah satu ulama yang sangat kita cintai, iaitu Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Kemudian kita lihat apa kata Anas bin Malik ya radhiyallahu an, yang mendengar hadis ini, berada pada majlis tersebut, yang beliau riwayatkan. Apa katanya? Ya. Anas ya radhiyallahu an berkata, fa ana qala Anas, berkata Anas, tidaklah ada yang lebih menyenangkan hati kami setelah masuk Islam selain sabda Rasulullah SAW yang berbunyi, ya, yang disebutkan tadi, yaitu fa innaka ma'a man ahbabta. Ya, kaul Nabi SAW tadi, perkataan Nabi SAW, tak adalah yang lebih menggembirakan kami, kata Anas. Mereka perkataan Nabi SAW, fa innaka ma'a man ahbabta. Sebab apa? Lalu Anas radhiyallahu anhu menyambung, qala Anas, fa ana uhibbullah wa rasuluhu lahu wa Abu Bakrin wa Umarin ya wa Umara fa arju an akuna ma'ahum wa illam a'man bi a'malihim. Ya. Kerana aku mencintai Allah, Rasul, Abu Bakar dan Umar, maka aku berharap kelak aku akan dapat bersama dengan mereka meskipun aku tidak dapat beramal seperti mereka. Masya Allah, ini orang yang setingkat Anas bin Malik. Ya. Kenal tak siapa Anas bin Malik radhiyallahu anhu? Yaitu maula Nabi sallallahu alaihi wasallam, pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkhidmat ya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tinggal bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak usia 10 tahun sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Ya. Jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, Anas bin Malik radhiyallahu anhu adalah seorang remaja 20 tahun. Dan dia, Allah berikan dia keistimewaan yang sangat banyak. Sehingga Nabi SAW doakan baginya umur panjang, rezeki banyak, anak ramai, ya, dan panjang usia. Ya. Dan yang menakjubkan dalam biografinya di antaranya adalah setiap malam Anas bin Malik radhiyallahu anhu setelah kewafatan Nabi SAW, dia bermimpi bertemu Nabi SAW setiap malam. Masya Allah, ini keistimewaan. Ya. Dan Anas bin Malik radhiyallahu anhu memberikan khabar gembira kepada kita dengan meriwayatkan hadis ini, yaitu tentang ya, kamu akan bersama dengan siapa kamu berteman, kamu cintai. Sebab tu Nabi SAW sebut dalam hadis lain. Apa hadis lain? Yaitu ya, ar-rajul ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Seorang lelaki itu ya, akan dilihat, hendaklah kamu berhati-hati dengan siapa kamu berteman. Ya. Seorang itu bersama dengan rakan dia, dilihat. Maka nak berhati-hati kita berteman dengan siapa. Kalau kita berteman dengan orang seperti ya Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, maka gembiralah kita nanti dengan perkhabaran hadis Nabi SAW yang telah kita sebutkan tadi. Baik, sekarang kita masuk kepada yaitu sinopsis kitab, iaitu pengenalan kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Apa makna Asy-Syama'il? Ya. Asy-Syama'il merupakan kata jamak bagi kalimah Asy-Syamilah. Ya, Asy-Syamilah, yang memberi maksud akhlak dan budi pekerti.
Ya, sebagaimana disebut dalam kamus-kamus Arab. Contoh di antara definisinya. Jadi dari sudut bahasa, maksud Syama'il al-Nabi atau Asy-Syama'il al-Muhammadiyah yang memberikan maksud iaitu akhlak dan budi pekerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu. Ya. Tentang akhlak dan budi pekerti. Jadi dalam bahasa Inggeris ni mudah kita sebut sebagai iaitu all information, ya, yang berkaitan dengan personality dan karakter. Personality and character seseorang. Di sini tentunya personality dan karakter Nabi SAW. Sikap, tabiat, kesukaan, kegemaran, ya, bentuk postur tubuh badan, physical appearance, ya, dan juga hal yang berkaitan dengan dalaman seperti apa? Ya, akhlak, kemuliaan dan seumpamanya. Akhlak tu kan adalah yang berkaitan dengan hati. Ya, jujur, ikhlas, ya, sopan santun dan seumpamanya. Jadi dalam alhamdulillah. Jadi pengertian Syama'il yang dikenaki oleh para ulama yang mengarang kitab Syama'il ini adalah iaitu bukan hanya menghimpunkan, ya, hadis-hadis tentang akhlak dan budi pekerti Nabi SAW, tetapi juga tentang sifat-sifat fizikal, pakaian, makanan, ini kegemaran Nabi SAW, ya, perlakuan Nabi SAW sehari-harian, ya, bagaimana Nabi SAW berinteraksi dengan isteri-isterinya, ya, dengan sahabat-sahabatnya, ya, dengan selain daripada itu. Jadi satu himpunan yang sangat komprehensif tentang, ya, kepribadian Nabi SAW. Jadi kesimpulannya adalah makna Asy-Syama'il, ya, sebagaimana yang telah disebutkan oleh para ulama, iaitu segala apa saja hal yang berkaitan dengan sifat-sifat Nabi SAW. Sama ada sifat fizikal, ya, luaran, atau sifat dalaman, sifat diri. Jadi akhlak dan budi pekerti serta sifat-sifat lain yang berkaitan dengan Nabi SAW. Jadi khusus perbahasan Syama'il adalah himpunan hadis-hadis yang menjelaskan tentang perkara ini. Dan dari zaman ke zaman, para ulama telah mensyarahkan kitab Syama'il ini, ya, ramai sekali, sehingga diperkirakan lebih daripada 70 orang para ulama yang mensyarahkannya. Ya. Sama ada syarah dulu, syarah klasik, atau syarah contemporary di zaman sekarang. Dan di antara syarah, ya, di zaman sekarang yang disyarahkan, ya, adalah dalam bahasa Arab, contohnya seperti yang disyarahkan oleh, ya, Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar hafizahullah ta'ala. Dan beliau hafizahullah ta'ala mengajar kitabnya ini, yang kita boleh lihat, ikuti di dalam YouTube syarahnya, ya, di dalam bahasa Arab. Dan begitulah ulama-ulama lain. Dan, ya, begitu juga ulama Nusantara ini, ya, ada, ya, para ulama kita yang, begitu juga para ustaz kita yang menulis kitab ini dan mensyarahkannya. Maka bolehlah kita lihat, kita cari, ya, di toko-toko buku ataupun search saja dalam internet, insya-Allah kita akan jumpa. Baik. Jadi itu adalah, ya, pengenalan kita. Dan di dalam, ya, di dalam kitab Syama'il, ya, Al-Muhammadiyah ini, di dalamnya menghimpunkan, ya, bagaimana kitab ini, apa yang terkandung di dalamnya. Di dalam kitab ini terkandung 56 bab. Jadi dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah ini, Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah menyusunnya di dalam, ya, bentuk bab, ya, dan setiap bab itu, ya, diberikan tajuk-tajuk yang berkaitan dengan hadis-hadis yang dimuatkan di dalamnya. Jadi secara keseluruhannya kitab Syama'il Muhammadiyah ini, ya, terdiri daripada 56 bab dan diakhiri dengan satu bab, iaitu penutup. Jadi maknanya ada apa? 57. Yang menghimpunkan dalam 56 bab tadi 413 hadis. 413 hadis, dan ditutup dengan bab penutup dengan membawakan dua ucapan, iaitu dua ucapan daripada tabi'in. Ya, dua ucapan daripada tabi'in, iaitu ucapan yang pertama daripada Abdullah bin Mubarak rahimahullah, ya, kemudian ucapan yang kedua adalah yang terakhir menutupi kitab ini, iaitu ucapan Ibnu Sirin. Dua orang tabi'in. Ini adalah struktur ataupun kandungan yang terkandung di dalam kitab
Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Jadi ada 413 hadis. Kita round figure saja 400 hadis. Maka kita bahagi ya dengan hari yang berbaki 15 hari. Kemudian kita bagi lagi dengan 3 sebab 3 sesi. InsyaAllah by average barangkali setiap majlis ya sekurang-kurangnya 10 hadis yang akan kita bacakan insya-Allah. Dan ya kaedahnya adalah membaca dan menterjemahkannya. Kemudian kita akan mengambil faedah secara ringkas sahaja. Yang pentingnya adalah apa? Yang pentingnya kita mendengar hadis itu. Ya, dan mendengar terjemahannya. Sekurang-kurangnya ya, dalam seusia kita sekali kita pernah mengkhatamkan dan kita telah mengetahui tentang latar belakang Nabi SAW ya, iaitu gambaran dari sudut sifat, akhlak ya, fizikalnya, dan dengan itu yang menjadi salah satu tanda kecintaan kita ya, sebagai salah satu bukti ya cinta kita pada Nabi SAW, dan mudah-mudahan merupakan salah satu asbab untuk kita mendapat syafaat Nabi SAW di negeri akhirat yang sangat kita berhajat dengannya. Baik, itu secara ringkas tentang kitab ini ya, dan kitab ini sungguh telah mendapat pengiktirafan pujian daripada para ulama ya. Di antaranya seperti mana di sini disebut ya, sebagaimana salah satu contoh, kita ambil satu contoh saja. Berkata Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ya, beliau berkata tentang kitab Syama'il Muhammadiyah ini, sesungguhnya ramai sekali para ulama yang telah menulis persoalan ini. Jadi ramai ulama yang menghimpunkan kitab-kitab untuk menjelaskan tentang kepribadian Nabi SAW. Namun Allah Ta'ala telah memberikan keistimewaan kepada Imam At-Tirmizi rahimahullah menerusi kitab ini ya, sehingga kitab-kitab ini dibacakan di dalam banyak majlis-majlis yang dikenali sebagai majlis periwayatan hadis, periwayatan kitab Syama'il Muhammadiyah ini ya. Jadi kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah, sesungguhnya ramai sekali para ulama yang telah menulis persoalan ini, yakni Syama'il Nabi SAW. Maka tokoh yang terbaik yang menghimpunkan hadis-hadis tentangnya adalah Al-Imam Abu Isa Muhammad bin Saurah At-Tirmizi rahimahullah, yaitu dalam kitabnya ini, yaitu kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah ya. Kemudian ya, langkah beliau ini diikuti oleh para ulama dan imam-imam yang datang kemudiannya ya. Baik, itu saja secara ringkas tentang ya latar belakang kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah. Dan alhamdulillah ya, saya telah menghadiri majlis pembacaan hadis-hadis ini dan diberikan ijazah atau diberikan sanad dalam 3 majlis yang berbeza ya. Sebanyak 3 kali pernah duduk di dalam majlis untuk mendengarkan serta huraian-huraian ringkas yang berkaitan dengan kitab yang akan kita bacakan. Jadi maksudnya sanad kita adalah tersambung ya, sampai kepada daripada guru kita kepada guru kita, sampailah kepada Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Baik, sekarang ya, kita masuk kepada penjelasan yang terakhir sebagai mukadimah sebelum kita memasuki ya, membaca hadis-hadis ini yang akan kita bacakan nanti pada majlis yang kedua insya-Allah pada jam 11.30 pagi, yaitu tentang ya, apakah faedahnya kita mempelajari Syama'il ya, dan Syama'il Muhammadiyah ini ya. Apa faedah dia? Jadi kita ambil apa yang diperkatakan, apa yang disebut oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Abadar hafizahullah ta'ala ya, pada mukadimah kitabnya dalam mensyarahkan kitab ini ya. Beliau hafizahullah ta'ala menyebut kepada kita di antara faedahnya banyak sekali dalam mempelajari yaitu kitab Syama'il Muhammadiyah ini. Yang pertamanya adalah yaitu ia merupakan salah satu kewajipan kaum muslimin yang beriman kepada Rasulullah SAW, yaitu keimanan seorang muslim tak akan sempurna ya, kecuali dengan mengenal Nabi SAW ya. Sebab apa? Makin kita kenal seseorang, maka makin meningkat dan kuat kecintaan kita kepada seseorang ya. Ini adalah kaedah yang tepat. Bagaimana kita akan bersungguh-sungguh merasai kecintaan yang dalam pada Nabi SAW kalau kita tidak mengenal pribadi Nabi SAW? Ini logik ya. Sesiapa pun tak boleh menafikannya. Maka sebab itu orang tua kita kata apa? Tak kenal maka tak cinta. Jadi salah satu jalan untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah
adalah dengan mengenali peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini berkaitan dengan iman. Ya, jadi orang yang beriman sajalah yang akan berusaha untuk bersungguh-sungguh ya mengenali secara lebih dekat, secara lebih terperinci tentang kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, contoh setelah dia selesai mengambil faedah daripada kitab Syama'il Muhammadiyah ini, maka tentu dia akan berusaha untuk mencari kitab-kitab lain yang barangkali ada tentang sifat-sifat Nabi SAW atau akhlak dan sebagainya yang tak disebut oleh Imam Tirmizi rahimahullah dalam kitab ini, disebut di dalam kitab yang lain. Ya, baik. Yang keduanya, faedah mempelajari kitab ini adalah ya, menyertai Rasulullah SAW adalah merupakan satu kewajipan ya, yang Allah wajibkan kepada seluruh hamba-Nya. Ya. Jadi tanpa hak bab ini, maka seorang iman seseorang itu tak akan mencapai kesempurnaan. Ya, maka mencintai Nabi SAW ya adalah wajib. Dan jalannya adalah dengan mengambil faedah daripada kitab Syama'il ini. Kemudian yang ketiga faedahnya adalah ya, sesungguhnya Allah menjadikan Nabi SAW sebagai contoh teladan bagi seluruh umat manusia. Dan Allah memerintahkan ya kaum muslimin untuk mengikutinya dan berjalan di atas manhajnya. Ini kewajipan ittiba'ur rasul ya. Dan jalannya untuk kita ittiba'ur rasul adalah dengan langkah yang pertama mengetahui tentang pribadi Nabi SAW ya, sebagaimana banyak ayat-ayat. Contoh dalam surah Al-Ahzab ayat 21, Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah SAW itu suri teladan yang baik bagi kamu, yaitu bagi orang-orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan ia banyak menyebut Allah. Ya. Begitu juga surah tadi yang kita sebut, surah Al-Imran ayat 31. Ya. Kemudian yang keempat, ya, Allah Ta'ala telah menetapkan bahawa Rasulullah SAW ya, wajib diutamakan ya, berbanding dengan orang-orang yang beriman yang lain, termasuk diri mereka sendiri. Ya, wajib mengutamakan Nabi SAW melebihi segala-galanya, sebagaimana ya disebut di dalam surah Al-Ahzab ayat 6, ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirah iqra'u in syi'tum. Ya, itu hadis Nabi SAW disebut ya. Kemudian datangnya ayat Quran, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Bagi setiap mukmin maka aku lebih diutamakan dibanding dirinya sendiri, di dunia maupun di akhirat, kata Nabi SAW. Kemudian Nabi SAW sebut, silalah baca firman Allah Ta'ala, Nabi itu hendaklah lebih utama bagi orang mukmin dari diri mereka sendiri. Kemudian yang kelimanya faedah mempelajari tentang ya Syama'il Muhammadiyah ini adalah, yaitu Allah Ta'ala bersumpah di dalam Al-Quran tentang kesempurnaan dan keagungan akhlak Rasulullah SAW. Ya, sebagaimana dalam surah Al-Qalam, surah yang ayat pertama hingga keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma antum bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajran ghairu mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Nun, demi kalam dan apa yang mereka tulis. Berkat nikmat Rabbmu, kamu wahai Muhammad sekali-kali bukan orang yang gila, dan sesungguhnya bagi kamu benar-benar pahala yang besar yang tidak putus-putusnya. Dan sesungguhnya wa innaka la'ala khuluqin azim. Yes, dan sesungguhnya kamu benar-benar berbudi pekerti yang agung. Ini disebut Nabi SAW memiliki budi pekerti yang agung. Bahkan dalam hadis disebut oleh Aisyah radhiyallahu anha tentang akhlak Nabi SAW, kana khuluqul Quran. Ya, adalah Nabi SAW akhlaknya itu adalah Al-Quran. Jadi kita diperintahkan untuk mencontohi akhlak Nabi SAW, tidak selain daripadanya. Ya, jadi wajib kita mencontohi teladan Nabi SAW. Bagaimana kita nak mencontohi teladan akhlak Nabi SAW kalau kita tidak mengenali tentang akhlak Nabi SAW? Jadi kitab Syama'il Muhammadiyah menjelaskan tentang hal tersebut. Ya. Baik, itu di antara faedah-faedah di dalam kita mempelajari. Ya, dan faedah yang terakhir, yaitu sesungguhnya Syama'il, yaitu yang bermaksud tentang hal ehwal berkaitan dengan personality and character of Nabi SAW, yaitu menjelaskan tentang
ya, perjalanan hidup Nabi SAW, ia merupakan panduan perjalanan hidup seorang Muslim. Jadi hidup kita ini hendaklah mengikuti perjalanan hidup Nabi SAW, tidak selain daripadanya. Ya. Tengok Nabi SAW ajar kita bagaimana untuk kita melaksanakan aktiviti harian kita setiap saat. Dalam sehari semalam ada panduannya yang tak perlu kita menoleh kepada selain daripadanya. Ya, tata caranya lengkap, sempurna, jelas. Ya, tinggal lagi pintu ilmu itu sajalah yang kita cari, yang kita masuki. Sebab itu mempelajari menuntut ilmu ini adalah wajib. Sebab itu awalul wajib setelah kita ma'rifatullah adalah ma'rifatu Nabi. Ya, bil adillah, dengan dalil-dalil. Sebab itulah Imam An-Nawawi rahimahullah di antara ulama yang menyusun kitab ini dengan didatangkan dalil. Dalilnya apa? Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya tentang faedah ini adalah, ya, di antara nikmat Allah yang paling agung yang Dia berikan kepada hamba-hambanya, pada kita khususnya di zaman ini, ya, adalah membuatkan seseorang itu, ya, kecintaannya Allah campakkan di dalam hatinya untuk dia berinteraksi dengan kitab ini, Syama'il Muhammadiyah. Ya, kerana itu di antara tanda-tanda kebaikan. Kerana apa? Kerana dia sedang, ya, berjalan untuk mendekati, ya, pribadi Nabi SAW. Ini adalah di antara tanda-tanda kebaikan. Ya. Sebab itu Nabi SAW bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah hendaki kebaikan bagi seorang, Allah berikan dia faqih, faham tentang agama. Seseorang tak akan faham tentang agama melainkan menerusi Nabi SAW. Ya. Dan awal wajib kita sebut tadi adalah iaitu mengenali pribadi Nabi SAW. Kerana dengan mengetahuinya, ia adalah membuka pintu kebaikan yang sangat banyak bagi kita, yang selama ini tertutup, tidak kita ketahui, kita mengetahuinya. Dengan mengetahuinya, kita akan menghargainya. Ya. Selesai kita mengambil faedah daripada seluruh hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ini, maka sudah, ya, yang kita harapkan, ya, akan meningkatnya kecintaan, akan meningkatnya keimanan, dan akan bertambah, ya, sayangnya kita, ya, menghargainya, ya, apa yang ditinggalkan, yang diwariskan oleh Nabi SAW kepada kita, dan akan membawa kita agar bersungguh-sungguh istiqamah untuk mencontohi, ya, segala apa saja yang diwajibkan oleh Rasulullah SAW kepada kita untuk kita mencontohinya. Dan ini merupakan salah satu kurniaan yang sangat agung yang bukan semua orang meraihnya. Semoga, ya, majlis yang pertama ini adalah majlis yang membuka, ya, kepada diri kita untuk sungguh-sungguh di dalam kita, ya, meluangkan sedikit masa kita untuk berkorban, mendengar dan mengambil faedah daripada hadis-hadis yang diusahakan oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Baik, selesai sudah, ya, mukadimah terhadap, ya, kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, yang mana nanti insya-Allah kita akan mula pada majlis yang kedua dengan memasuki bab yang pertama dalam kitab Syama'il ini, di mana berkata Al-Imam, ya, qala Al-Hafiz Abu Isa Muhammad, ya, bin Isa bin Saurah At-Tirmizi rahimahullah, ya, pada bab yang pertama, babu majaa fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana di dalam bab ini iaitu yang menjelaskan tentang bentuk ataupun sifat fizikal Nabi SAW, iaitu physical appearance of Rasulullah SAW, di mana dalam bab yang pertama ini Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah memaparkan 15 hadis, ya, yang mana, ya, padanya terkandung satu hadis yang berulang. Jadi dalam 15 hadis itu satunya berulang. Jadi 15 hadis inilah insya-Allah yang akan kita baca pada majlis yang pertama. Boleh faham? Ya, semoga bermanfaat. Majlis yang pertama sebagai bentuk sesi pengenalan. InsyaAllah kita akan mulai pembacaan hadis-hadisnya, mulai daripada hadis yang pertama sampailah hadis yang ke 417 hadis. Dan di antara tanda kebaikan yang disebut oleh Nabi SAW, ya, Allah akan mencerahkan wajah-wajah orang yang mendengar hadis. Cerah wajah seorang yang mendengar hadis. Ini satu nikmat yang sangat agung, yang nanti kita akan bacakan ketika kita mengawali pembacaan hadis-hadis dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah karya Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah.
Wallahu a'lam. Semoga bermanfaat. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan semoga Allah memperbaiki dan mengampuni dosa-dosa kita kesemuanya. Semoga Allah Ta'ala menanamkan kecintaan yang sangat dalam kepada Nabi SAW. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita kesemuanya nanti bersama dengan pengarang kitab Asy-Syama'il ini, iaitu Imam At-Tirmizi rahimahullah, di dalam surga bersama dengan Nabi SAW, iaitu ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.